Okay, so last week saya ada ajar pasal last week lagi. Last lecture saya ada ajar pasal composite function. So saya kata ini just recall daripada apa yang awak dah belajar dekat sekolah dulu. Okay, so saya ada bagi homework untuk suruh buat soalan nombor 2 ni. Okay, kalau ada masalah untuk buat composite function ni boleh bagi tahu saya. Nak cek jawapan pun boleh hantar je dekat dalam Telegram. Saya tengokkan. Alright, so soalan nombor 3 dengan 4. Okay, soalan nombor 3 ni saya just recall balik hari tu. Dia adalah reverse process untuk soalan composite function. Contohnya dia bagi kat sini, dia dah bagi GF, dah bagi composite function, dan dia bagi G, dia minta function F. Dia nak yang dalam. Okay, macam ni lah. Dia dah bagi GF, dan dia minta F ni apa. So tak ada masalah. Kita boleh buat GFX sama dengan apa. Masukkan balik dalam GX ni. And then sama dengan GFX yang kita ada. So kita akan ada dua equation yang sama. So kita boleh buat simultaneous equation lah. So kunci dia untuk cari yang dalam adalah simultaneous equation. So awak tahu bila kita nak cari simultaneous equation, kita boleh equate dua equation yang sama ni. So kunci dia adalah kita buat simultaneous equation. Okay. So yang kedua pula, dia dah bagi GF. Tapi kita nak cari G yang kat luar, bukan F yang kat dalam. So F yang kat dalam cara dia macam nombor 3. So kalau dia minta G yang kat luar, dia dah bagi GF, dia minta G yang kat luar. Cara dia adalah kita kena guna let ni. Okay, tapi sebenarnya saya ajar cara ni sebab masa ni kita belum masuk inverse lagi. Saya tahu mungkin dekat sekolah awak ada belajar kaedah yang menggunakan inverse untuk dapatkan function G yang dekat dalam, yang dekat luar tu. Sekejap, tak boleh pula padam. Okay, yang ni kan saya minta semua orang try nombor 5 hari tu. Okay, jom kita try buat. Soalan nombor 5 ni adalah sama macam soalan nombor 4. Bezanya yang tu saya bagi sebagai exercise. Okay, dia kata find GX if given FX dengan GFX. Okay, soalan ni find H if given G dengan HGX. So dia minta function yang dekat luar ni, H. Macam soalan atas ni, GF, dia minta G. Soalan bawah ni, dia bagi HG dan dia minta H. Okay, samalah soalan dia. So, ada cara yang kita boleh gunakan iaitu untuk dapatkan H yang kat luar ni, kita compositekan dia dengan G inverse. So, kita dah ada HG, so kita jadikan dia HG G inverse. So maksudnya untuk buat soalan yang nak cari outer function ni, kita boleh gunakan kaedah composite dengan inverse. So, mungkin awak belajar macam ni juga kat sekolah dulu, tak salah pun sebenarnya. Okay, so kat sini kita dah ada GX. Okay, first saya perlukan G inverse kan. Since saya perlukan G inverse, saya carilah dulu G inverse apa. So GX equals to 3x minus 4, which is Y equals to 3x minus 4. So awak pun tahu kalau nak cari inverse dia, kita cuma kalau ini Y perkara rumus, kita jadikan X sekarang perkara rumus kita punya subjek. So nak jadikan X kita adalah sebagai subjek. So kita buat 4 ni pergi belah sana. We have Y plus 4 equals to 3X. So X sama dengan Y plus 4 over 3. So maksudnya G inverse awak adalah, ada apa-apa ke? X plus 4 over 3. Saya ada buat salah apa-apa ke? Dengar ada yang buka mic tu. Tak ada. Tak ada, okey.
So ini adalah G inverse saya. Walaupun saya dapat X sama dengan Y plus 4 over 3, kita nak G inverse X. So kita tukarlah jadi X plus 4 over 3. So kita dah dapat G inverse. Tadi ingat kita kata kita dah ada HG. Kita dah ada HG. So kita punya HGX is equals to 6X plus 10. So kalau saya nak HG, dalam dia G inverse. So dalam dia adalah G inverse. Kita masukkanlah instead of X dia akan jadi G inverse 6X plus 4 over 3 plus 10. Macam tu. 6 over 3 is 2. 2X plus 8. 2X plus 8 plus 10 which equals to 2X plus 18. So ini apa? Ini adalah HX yang kita nak cari. Ini adalah HX yang kita nak cari. HX yang kita nak cari. So H adalah HG inverse. So senang kan nampak macam kita dah belajar matrik dulu. G dengan G inverse kita boleh cancel off. So kita compositekan dia dengan G inverse, kita dapatlah H sahaja. So this is your answer untuk HX. So apa beza dengan yang atas ni? Yang atas ni pun sebenarnya kita cari yang nampak yang warna oranye ni, sebenarnya saya cari je dia punya inverse tu. Saya cari je dia punya inverse and then saya masukkan and then saya dapat in terms of Y. Kita nak jawapan in terms of X, kita jadikan dia in terms of X. Tapi kat sini, kat bawah ni, bila masa yang saya tukar daripada Y jadi X tu, sebenarnya dekat sini Y, kita dah tukar dia terus jadi X. So nanti bila dapat jawapan tak perlulah kita nak tukar jadi X balik. Bezanya dengan atas, atas ni yang last kali baru kita tukar daripada Y jadi X. Yang bawah ni Y jadi X tu kita tukar masa cari inverse tu. So tak ada masalah. Boleh guna mana-mana kaedah. Sebenarnya dia adalah kaedah yang sama. Cuma cara penerangan saya sahaja yang berbeza. Hari tu saya tak sebutlah ni inverse dia. Okay, hari ni saya sebut sebenarnya yang kita substitute dekat dalam ni adalah inverse dia sebenarnya. Okay. So itu adalah untuk composite function. So inverse function hari tu pun sepatutnya tak ada masalah. Okay, saya dah bagi dah, kita dah buat dah semua contoh dekat dalam lecture hari tu. Graph inverse mesti pantulan dekat garisan Y equals to X ni ya. Kalau awak tak nampak dia sebagai pantulan, maksudnya graf awak tu salah. Saya minta awak buat soalan ni sebagai exercise hari tu. Boleh tunjuk dekat saya untuk saya cek betul ke tidak awak punya graf tu. Okay, so hari ni kita akan masuk subtopik terakhir which is 5.4 exponential and logarithm function. So untuk graph exponential dengan logarithm ni it's very easy. The shape ada untuk exponential ada dua jenis ini sahaja. Okay, ini untuk base yang base ni A lah. A ni kan base kita. Base yang more than 1. Ini untuk base yang between 0 and 1. Okay, graph dia macam ni. Okay, so domain, if you can see here, your domain would be negative infinity to infinity. Negative infinity to infinity. Because it can go sekiri-kirinya dan dia boleh pergi sekanan-kanannya. Boleh pergi sekiri-kirinya, dia boleh pergi sekanan-kanannya. Nothing can stop your graph to go to the left or to the right. So the domain would be negative infinity to infinity. But how about the range? The range kat sini sebenarnya untuk graph exponential kita ada horizontal asymptote. So horizontal asymptote untuk graph contoh ni adalah dekat sini. Ni adalah kita punya horizontal asymptote. Y equals to 0. Kenapa horizontal asymptote Y equals to 0? Macam biasa. Awak nampak tak dia ada tambah
tambah apa-apa tak? Tambah atau tolak apa-apa? Tak ada. Tak ada tambah atau tolak apa-apa. Tak ada tambah atau tolak apa-apa. Maksudnya dia tambah kosong lah. So horizontal asymptote awak would be y equals to 0. Graph exponential mesti ada asymptote. Meaning that dia hanya menghampiri kosong. Tapi tak sampai. Menghampiri kosong tapi tak sampai. This is your exponential graph. Okay, ada orang yang confused. Sebelum tu ada orang yang confused. Exponential tu apa? Exponential tu, kalau saya ada 2 kuasa X, ini kita panggil sebagai exponential. Sebab sekarang X tu adalah power kita. X adalah power. Okay. Tapi kalau saya ada X kuasa 2, adakah ini exponential? Ni yang ramai orang confuse. Ini bukan, okay? Bukan sebab ini ni function tapi nama dia adalah polynomial. So dalam matematik, there are various function that we can have. So it can be exponential, it can be polynomial, it can be trigo. Trigo tu kalau awak jumpa sin x, cos x. Ni kita belajar topik 7 nanti. Tangent x. Okay, ini kita panggil sebagai trigonometric function. Ni exponential function. This one is polynomial function. We can also have logarithmic function. So, bila kita jumpa logarithm, okay, kita panggil dia sebagai logarithmic function. Dan juga, apa lagi yang kita boleh ada? So, these are the types of function that we can have. Kalau sin dengan log ni senang lah awak nak recognize dia sebab dia mesti ada sin, cos, tangent, trigo ni. Mesti senang kita nak tahu dia adalah trigo. Ataupun log, mesti ada log apa. Tapi polynomial dengan exponential ni ramai orang yang confuse. Kita tengok baik-baik, exponential ni power dia adalah x. Polynomial tu macam awak jumpa kuadratik, cubic, linear, itu semua kita panggil sebagai polynomial function. Okay, so yang graf yang saya sebut hari ni adalah merujuk kepada exponential. Okay, jangan awak excited nak lukis graf exponential, kejap lagi awak jumpa graf polinomial kuadratik pun, awak pergi lukis graf exponential ni salah. Okay, so ada 2 shape graf tadi. So range dia bila dia ada horizontal asymptote, sebab horizontal asymptote kat sini, so maksudnya range dia starting from 0 to infinity, but 0 is not included. Since 0 is not included, it is an open bracket here. Also same here, open bracket 0 to infinity like that. So any question for the first part of your exponential function? Okay, kalau tak ada, kita lukis graf untuk exponential ni. Okay, nampak itu adalah graf exponential. Misalnya kita tahu dia adalah exponential, base dia constant, power dia adalah x. So, kita tengok tadi dia kata kalau kita punya base tu adalah di antara 0 dengan 1, macam mana bentuk dia? Bentuk dia ke kiri macam tu. Okey, so kita tengok macam mana saya lukis. So X dan Y mesti label. Okay, Y equals to half to the power of X. So it will be like this. And it has an asymptote there. Dia tak ada tambah apa-apa kan? Dia tak ada tambah apa-apa. Meaning that it has its asymptote at Y equals to 0. This is your asymptote. And then it has an intercept here. So this is y-intercept, meaning that you can find by substituting x equals to 0. Y-intercept, when x equals to 0, y equals to half to the power of 0, it is 1. Like this. Okay, dah dapat dah satu graf exponential.
Because it's very easy. Graph yang shape macam ni je. Lengkap dengan you punya asymptote and also intersection. How about this one? Okay, so tengok balik yang dekat atas tu. 2 to the power of x. A kita adalah more than 1. Base kita more than 1. So base kita more than 1, bentuk graph dia macam yang atas ni. Okay, so this is the shape of your graph. Okay, lukislah. Dia mesti tak kena dekat kosong. Dia mesti menghampiri sahaja. Siapa yang baru masuk tu? Okay. So, this is your asymptote, horizontal asymptote. Kenapa ada horizontal asymptote? Graph exponential mesti ada asymptote. Nampak tu dia plus 0. So, your horizontal asymptote would be y equals to 0. And then it also has intercept here. What is the intercept? When x equals to 0, y equals to 1. Okay, nampak beza dia adalah shape. Shape dia sahaja. Okay, ataupun kalau nak senang nampak lah, ni sebenarnya y to the power of half x ni, semua orang pun dah terror dah buat index. Indices ni 1/2 meaning that 2 to the power of negative 1, am I right? Okay, and then 2 to the power of negative x. So this is y equals to 2 to the power of negative x. Here we have y 2 to the power of x. So nampak tak? Positive x, dia macam ni. This is y to the power of 2. Ingat saya kata, kalau x tu yang negatif, we reflect the graph dekat belah kiri dia. Kiri kanan. Based on your y-axis kiri kanan. So that's why lah graph kita yang y equals to 2 to the power of negative x. Okay, ni y to the power of 2 to the power of x. Ni 2 to the power of negative x. Dia reflect belah kiri macam tu. Boleh juga, tak ada masalah. Alright. So, tadi kalau kita punya base adalah 2. We can say that any positive number can be used as the base of our exponential function. So, the most important exponential function has a base given by the Euler's number. So, selalunya yang kita jumpa dalam soalan, dia bagi kat kita Euler's number. E to the power of x. E tu apa? E tu kalau awak tekan calculator, it has a value which is 2.718281828182 and the value goes on and on. So, takkanlah kita nak tulis 2.718281828 to the power of x macam tu. Panjang value dia. So, kita tak tulis 2.718, no. We write it, this number as E. So, bila awak jumpa E dalam matematik exponential tu, dia sebenarnya nombor. Dia adalah a value, a constant, a coefficient. Dia adalah nombor. Dan power dia adalah x. So this is what we call as exponential function with Euler's number as your base. Okay, so boleh tak kita lukis graph? Of course lah boleh. E ni graph dia yang macam example A ke macam example B shape dia. Kalau saya ada E to the power of x. B. Okay, macam B. Kenapa macam B? Sebab base dia positif. Positif, base dia positif lah. X dia positif dan base dia ni adalah more than 1. So, more than 1 kan bentuk dia macam ni. Okay, so if I have an exponential function EX, so let's draw our graph together. Sketch the graph of the following function and find its domains and range. So, saya lukis dulu kita punya koordinat paksi X dengan paksi Y.
Okay, kalau ada prinota tu boleh lukis juga Pak C. So, lepas ni kita boleh lukis je terus graf. Kenapa ni dia? Jap. Okay. Alright, so let's draw the first graph, e to the power of x. So your graph would be like this je. Ingat saya kata exponential dia mesti ada horizontal asymptote, which our horizontal asymptote here is 0. So dia menghampiri kosong tapi tak sampai dekat kosong tu. So bolehlah awak buat graf tu macam dekat sikit lah dengan kosong. Dia menghampiri kosong tapi tak sampai. And as you can see, we have our intercept here. What is your intercept? Very easy to find intercept. When x equals to 0, y equals to e to the power of 0. E to the power of 0. So anything to the power of 0 is 1. So 1 here. So this is your shape of your graph with your horizontal asymptote. Y equals to 0. Saya dah ulang benda yang sama daripada tadi buat graf ni. Shape, intercept, asymptote. Shape, intercept, asymptote. So e to the power of negative x, how would the graph be? So dia adalah graf yang reflect ke kiri lah. Because e to the power of negative x. So e to the power of negative x would be like this. And also we have asymptote when x equals to 0, y equals to 1. Okay, and this is your horizontal asymptote, y equals to 0. Okay, we move on to the next one. Okay ke? Okay, so e to the power of 2x, let's see how is the graph. And also e to the power of x plus 1. Okay, untuk yang C ni, what is your asymptote? What is your horizontal asymptote for C? Y equals to 0. So dekat sini jugalah. Okay, and we have to find our intercept. When x, this is your shape of your graph. And then your intercept, x equals to 0. Y is still 1. E to the power of 0 is 1. And your horizontal asymptote is y equals to 0. So we have these three information, meaning that we can draw our graph easily like that. Okay, for D, what is the shape of your graph? Like this. What is the asymptote now? Sorry, the asymptote now would be y equals to 1. Very good. And what is the intercept? We have when x equals to 0, y equals to 2. Very good. E to the power of 0 is 1. 1 plus 1 is 2. Okay, this is your y and this is your x. Y horizontal asymptote tadi, saya kata bila kita ada asymptote, make sure kita lukis dulu asymptote tu. Kenapa graf yang ABC ni saya tak lukis asymptote? Bukan saya tak lukis tapi asymptote tu berada dekat atas paksi X. So kita tak payah nak susah-susah sebenarnya lukis dia. Tapi untuk soalan ni, since our asymptote is at Y equals to 1, like this. Okay, this is Y equals to 1. And you have to draw your graph. This is the shape of your graph that you said just now. And dia menghampiri satu tapi tak sampai. So we have to show that dia menghampiri satu tapi dia tak sampai. And then dia punya intercept tadi dekat 2. So this is what we found earlier. The shape of the graph, the intersection and also the asymptote. So itu adalah 3 benda yang penting dalam awak lukis graph exponential. Kita try ada lagi 2 contoh ni.
So how about this one? What is the shape of the graph? Positive ke negative? Positive like this. How is the horizontal asymptote? Y equals to 0. And what is the intercept? When x equals to 0, y equals to berapa? When x equals to 0, y equals to berapa? Tu. Cuba lagi. Bukan 1, Dua. 2. Oh, 2. Okay. Very good, 2. So e to the power of 0 is 1. 1 times 2 is 2. Okay, so horizontal asymptote is like this dekat tu. Okay, beza dia, apa beza dengan yang atas? Beza dia adalah dia punya intercept tu. Kalau kita tengok graf yang A dengan C. Graf A dengan C ni macam tak ada beza. Intercept pun dekat 1. Horizontal asymptote pun dekat Y equals to 0. Shape pun sama. So, apa yang membezakan graf A dengan C adalah dia punya kegemukan dengan kekurusan graf tu. Tapi dalam matematik, bila kita sebut sketch, kita tak tengok pun dia punya graf tu lengkungan dia sebab masa awak buat graf kuadratik kan. Ada saya kata dia mesti macam ni, gemuk macam ni. Ataupun graf tu mesti macam ni. Kita tak tengok dia punya gemuk kurus ni. Sebab asalkan graf tu betul. Ini mungkin adalah graf x squared plus 3 contohnya kat sini. So ada orang lukis gemuk macam ni, ada orang lukis kurus macam ni. Tapi dua-dua pun betul sebab kita sketch. Sebab yang penting adalah betul tak dia punya minimum point dekat 3 dan betul tak shape dia adalah bell shape yang kuadratik ni. Tapi dia punya gemuk kurus ni saya tak pernah kata kita tengok mesti dia kurus macam tu sebab kita bukan draw dekat atas kertas graf tak, kita sketch sahaja. Okay, so itu adalah beza untuk soalan A dengan C ni. Yang penting intercept dia mesti betul, dia punya shape, basic shape dia mesti betul dan dia punya horizontal asymptote pun mesti betul. Sama tu memang samalah tapi sebenarnya secara tepatnya kalau awak lukis dekat dalam apps ke apa, ataupun awak lukis dekat atas kertas graf, kita akan tengoklah salah satu graf ni dia akan lebih dia punya lengkungan tu lebih kecil daripada yang lagi satu. Tapi shape dia sama, intersection dia pun sama. Okay, so tu beza dia. Beza C dengan E pula, apa beza AC dengan E? Dia punya intersection dekat 2. Tadi dekat 1 macam tu. Okay, so last kali graf F, we have EX plus 2. So EX plus 2X tu masih lagi positif. So basic shape dia positif. Dan dia punya asymptote Y equals to berapa? 0. So dia punya intercept when X equals to 0. Y equals to? Anyone? When X equals to 0, Y equals to? Semua orang tak ada kira ke? E squared. Very good. Thank you. So, it adalah E squared. Macam mana dapat E squared? E to the power of 0 plus 2. E to the power of 0 plus 2. E squared. E squared ni apa? E squared nombor lah. Nombor yang panjang. So, kita tak tulis nombor yang panjang tu. Kita just tulis E squared. So, the basic shape is like that just now. With its intercept is E squared. And its asymptote at Y equals to 0. Like that. So, this is the shape of your graph. So, dah dapat dah graph tu sebenarnya. Okay, so dah banyak dah latihan yang kita buat untuk basic shape of the exponential function. Okay, yang penting tadi saya kata exponential function, basic shape dia apa? Ke kiri ke kanan. Then dia punya intercept dia mestilah dekat Y intercept.
Bukan dekat x-intercept. Dia y-intercept, meaning that when x equals to 0. And then kita mesti tengok juga kita punya horizontal asymptote. So 3 benda ni yang penting dalam lukis graf exponential. Okay, kita pergi kepada graf logarithm. So logarithm is actually the inverse of your exponential function. So kalau awak perasan tadi, exponential function punya graf macam ni. Boleh tak bagi saya lukis? Okay, this is your exponential graph just now. Right? Nampak tak dia sebenarnya inverse. Ni graph exponential tadi. Ini graph log. So, dia adalah inverse kepada each other sebab dia adalah reflection, pantulan dekat garisan y equals to x macam tu. Okay, so log dengan exponential adalah inverse kepada each other. Ingat itu. So logarithm function is written as where, okay, and a is the positive constant other than 1. Okay, so we can see the domain here, since saya kata tadi, dia adalah inverse kepada exponential. So the range, tadi domain untuk exponential kan negative infinity sampai ke infinity. So range untuk graph logarithm, kita tengok range. Range dia seatas-atasnya, graf awak boleh tak pergi ke atas-atas lagi dan boleh tak pergi ke bawah-bawah lagi. Boleh, tak ada masalah. So that's why the range would be negative infinity to infinity, sama dengan domain untuk exponential. This is also the same. The range would be, dia boleh pergi ke atas, tak ada siapa nak halang graf awak nak pergi ke atas ataupun pergi ke bawah lagi. So the range would be negative infinity to infinity. Sama macam domain kepada exponential. But as you can see, kalau exponential tadi kita ada horizontal asymptote, now we have vertical asymptote. So this is your vertical asymptote. This is the line vertical asymptote untuk graph logarithm. Dekat kosong lah kan. So your domain, ada tak domain belah kiri ni, belah kiri, negative values of x? Tak ada. So your domain start with 0 but not included 0. It's only menghampiri kosong tapi tak sampai, because that is your asymptote. 0 to infinity. And as you can see, 0 to infinity is the range just now for your exponential function. So again, as I said, it is an inverse function of each other. So that's why lah dia punya domain dengan range tu terbalik. Okay, tengok Nampak? Domain dia negative infinity to infinity, range 0 to infinity untuk exponential. So the other way round untuk graph logarithm kita. Macam tu. Alright, and then dia kata sketch the graph of log x base half and log x base 2 on the same axis and find its domain and range. Okay, tadi saya tak cari domain dengan range dia. Untuk semua soalan ni, domain dia adalah negative infinity sampai infinity. Tapi range dia, untuk soalan A, 0 to infinity. Range ni 0 to infinity. 0 is not included. 0 to infinity, this is 1 to infinity. So range, untuk semua soalan adalah 0 to infinity. Kecuali soalan D ni, range dia adalah 1 ke infinity. Macam tu. Alright. Sketch the graph of log x base half and log x base 2. Okay, tengok kat sini. Macam mana saya lukis graf ni. Y, X. Okay, graf asal dia kalau base kita adalah 2, more than 1. So this is the graph.
Dia menghampiri kosong tapi tak sampai kat situ. So this is your y equals to log x base 2. How about log x base half? So the graph would be like this. Dia terbalik dekat. Okay, dia sebenarnya smooth graph ya. Okay, smooth pula tangan saya ni. Log half x. Base dia adalah half. Dia menghampiri kosong tapi tak sampai. Nampak dia reflex dekat atas bawah, dekat x axis ni. Kalau base dia yang bertukar, base dia yang tak sama. Okay. Tapi sebab dalam soalan ni selalunya kita jumpa graf ln. So ln tu dia adalah log. Ln kan adalah log base E. So E ni 2.7 something tadi. So since dia punya base mesti more than 1. So of 2.7 tadi kan more than 1. So untuk graf ln, of course lah basic shape dia yang macam ni tadi. Okay. Basic shape dia yang macam ni. Yang ke kanan. Okay. So untuk sketch graph ln x, jom kita start buat. Kita mesti ada dia punya basic shape. So kita tahu graph basic shape untuk ln mesti graph ini. So kita akan berpandukan kepada graph inilah. Okay. So this is your basic shape. This is your basic shape. And then kita mesti ada vertical asymptote. So kalau exponential kita ada horizontal asymptote. Untuk graph logarithm kita akan ada vertical asymptote. So dekat mana vertical asymptote dia? Okay, kita tengok x ni dia tak ada tambah apa-apa sebab kita nak tengok vertical asymptote, of course lah value of x kan. Okay, ingat tak saya pernah cakap dulu selain daripada dalam square root mesti kena sama, lebih besar atau sama dengan kosong. Denominator tak boleh sama dengan kosong. Ada lagi satu syarat dalam matematik iaitu dalam perut log. Perut log tak boleh sama dengan kosong ataupun negatif. So cuba awak tekan kalkulator awak log kosong. Awak akan dapat max error. Ataupun awak tekan log negative values pun awak akan dapat max error. So dalam perut log dia mesti lebih besar atau sama dengan kosong macam tu. Okay, so dekat sini untuk dapatkan vertical asymptote kita, dalam perut log ni tak boleh kosong. So x tak boleh sama dengan kosong. So vertical asymptote kita x equals to 0. X equals to 0. So this is your vertical asymptote. Mesti tengok value x kita. Okay, kita pun lukislah graph. With your vertical asymptote, x equals to 0. Sekejap, saya nak cari pemadam yang kecil sikit. Okay, dia menghampiri kosong tapi tak sampai. Menghampiri kosong tapi tak sampai. Okay, so this is your x, this is your y. Okay, and then kalau perasan dia ada x intercept dekat situ. So sama juga macam exponential. Kita ada basic shape, kita ada vertical asymptote dan kita ada x intercept. So nak cari x intercept, kita mesti gunakan when y equals to 0 lah. So kita tak tahu when y equals to 0, x sama dengan berapa. So kita ada y sama dengan ln x. So meaning that ln x equals to 0. So nak dapatkan value of x ni, kita exponential both sides. So we have actually
E to the power of 0 equals to X. So X equals to berapa? E to the power of 0 is 1. So dekat sini value dia adalah 1. Okay, tak apa. Kita cuba lagi buat graf ln half X. Ln half X. So the basic shape, sebab ln ni base dia E, basic shape dia masih lagi begitu. Dan X tu adalah positif, so dia tak ada reflect ke kiri ataupun ke kanan. Okay, basic shape dia masih lagi macam tu. Dan vertical asymptote dia, macam nak tahu vertical asymptote dia, kita tengok dekat dalam ni. Half X ni tak boleh sama dengan kosong. So X, okay, half X ni dia tak boleh sama dengan kosong. So X ni tak boleh sama 2, bawa sana pun jadi kosong juga. So vertical asymptote kita masih lagi X equals to 0. X equals to 0. Okay. Basic shape kita dah ada. Boleh lukis graf kita. Since vertical asymptote kita masih lagi dekat kosong. So kita punya graf pun samalah macam yang atas tu. Bezanya adalah interceptnya. So intercept dia macam mana nak buat tadi? Kita kena samakan dengan kosong. Ln half X is equals to 0. E to the power of 0 equals to half X. E to the power of 0 is 1. X equals to 2. Buat pergi sebelah dapat 2. X equals to 2. So value dia 2 dekat sini. So lengkap dah graf awak. Ada shape yang betul, ada asymptote dan ada intercept dekat sini. Okey, tak apa kalau tak nampak lagi, tak apa kita buat lagi. Ada lagi 5, lagi 3 contoh kat sini. So basic shape dia macam ni. Vertical asymptote dia agak-agak berapa? Anyone boleh bagi kat saya apa vertical asymptote kita? 0. 0. Apa yang 0? X equals to 0. Okay, lukis graf. Masih lagi shape yang sama. Menghampiri kosong tapi tak sampai. Okay. So, ln 2x is equals to 0. E to the power of 0 equals to 2x. X equals to 1 over 2. So, beza dia dengan graf atas adalah intersection dia. Half. So, basic shape, vertical asymptote, intersection. Okay, kita tengok graf D pula. Ln x plus 1. So, dalam kes ni, agak-agak berapa saya punya vertical asymptote? Shape dia masih lagi shape yang sama. Tapi vertical asymptote dia berapa? X equals -1. X equals to -1. Very good. Macam mana tahu X equals to -1? Tadi kita samakan dengan kosong kan? Okay. So this is your vertical asymptote. X equals to -1. So -1 dekat sini. Dan kita juga kena cari dia punya x-intercept when y equals to 0, ln x plus 1 equals to 0, e to the power of 0 equals to x plus 1, x equals to 1 minus 1 is 0. So dia intercept dekat kosong. So graph awak would be like this. Macam tu. Dia intercept dekat kosong. So this is your graph ln y equals to ln x plus 1. Okay, basic shape betul, vertical asymptote betul dan x-intercept pun betul. Okay, last sekali, graf kita, basic shape dia bukan begini. Bukan begini. Kenapa bukan begini? Sebab kalau perasan x kita negatif. So, bila x kita yang negatif, so kita akan reflect dekat belah kiri. So, graf tu akan jadi macam ni. Dan vertical asymptote untuk soalan ni berapa? X equals to berapa? 1. 1. Very good. And then, lukislah graf kita. Bila ada asymptote, we always start our graph by lukis dia punya asymptote dulu. 1.
Okay, ni x equals to 1. Dan dia ada intercept, remember? When y equals to 0, ln 1 minus x is equals to 0. E to the power of 0 equals to 1 minus x. X equals to 1 minus 1 is 0. So, dia masih lagi intercept dekat kosong. Shape dia ke kiri macam tu. Ha. Okay. Sekejap saya cuba lukis. Tak jadi lagi. Okay, dia mesti kena dekat kosong. Make sure smooth lah. Ni tak smooth graph saya. Dia sebenarnya kena smooth. Smooth nampak lengkungan tu. Okay, dia mesti kena dekat kosong dan dia menghampiri asymptote dia tapi tak kena. Okay, so this is your graph. Y equals to ln 1 minus x. So, dah banyak dah contoh kita buat graph exponential dengan graph ln hari ni. Pukul berapa dah? 9.30. Okay, so just sedikit sebelum kita berakhir hari ni, just sedikit kesimpulan. Alright, exponential dengan logarithm. So, untuk buat graph exponential, basic shape is very important. So, basic shape dia adalah sama ada gini. Okay, this is e to the power of x. Kalau e to the power of negative x, dia akan jadi belah kiri macam tu. E to the power of negative x. Siapa yang negatif? X tu yang negatif. Ataupun logarithm, asal dia, graf dia adalah macam ni. This is for ln x ataupun macam ni, ln negative x. So, siapa yang negatif? X tu. Okay, ke kiri, ke kanan. Kita reflect dia. Lepas tu, make sure untuk cari awak punya exponential graph, mesti ada horizontal asymptote. Mesti ada horizontal asymptote. So, exponential tadi, kita nak horizontal asymptote. Horizontal asymptote dia, apa dia? Y sama dengan berapa? Dan dia mesti ada y-intercept. Macam mana nak cari y-intercept? When x equals to 0, y sama dengan berapa? So, ini untuk exponential. Okay, kita tengok untuk logarithm pula. Okay, shape dia macam ni. Ke kanan ataupun ke kiri. Tengok x dia positif ke negatif. And then dia mesti ada vertical asymptote. Vertical asymptote adalah x sama dengan berapa. Dan dia ada x-intercept when y equals to 0. X sama dengan berapa? When y sama dengan cos. X sama dengan berapa? Macam tu. So, itu kesimpulan untuk hari ini. Graph exponential dengan graph logarithm. So, mungkin dua graph ni awak tak pernah lagi belajar dekat sekolah dulu ke dah pernah? Okay, tapi graph dia senang sahaja. Macam ni dan macam ni. Nak lukis graf kuadratik lagi susah. Sebab graf kuadratik cikgu kata nak kena ada completing the square dulu. Kalau tak ada graf kubik pun tak tahu dia punya faktor. Kena cari dulu faktor dia berapa. Nak tengok lengkuk dia macam mana kat mana. Tapi graf exponential senang saja. It's the basic shape. Tengok x tu positif ke negatif. And then kita carilah horizontal asymptote y
y-intercept. Logarithm pula basic shape tengok x tu positif ke negatif, vertical asymptote dengan dia punya x-intercept. So you cannot be wrong if the question asks you about logarithm or exponential function. So next tutorial kita akan tengok soalan daripada past years dalam example yang seterusnya tu. Okay, muka surat 27 ni, page 27 is actually examples of question from past years exam. Macam mana dia akan tanya dalam exam untuk graph. Dia bukan tanya macam kita buat tadi. Mesti dia ada cari hubungan di antara exponential dengan logarithm and so on. Okay, so nanti kita akan tengok 4 contoh ni dalam next tutorial. So itu saja untuk hari ini. Ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan? Okay, kalau tak ada soalan saya bagi soalan dekat awak. Tolong buat konsep praktis. Soalan nombor 10, 11, 13, 14. 10, 11, 13, 14. So saya suruh buat soalan konsep praktis topik 5 nombor berapa tadi? 10, 11. 10, 11, 13, 14. Okay, 4 soalan tu saja pasal composite dengan inverse function. Belum pasal exponential dengan logarithm lagi. So next tutorial baru kita tengok soalan exponential dengan logarithm. So hari ni boleh teruskan tengok balik nak tengok yang kita belajar tadi exponential logarithm and also the question from the concept practice. So that's all for today. Don't forget to fill in the attendance form and I'll see you tomorrow. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Madam. Thank you, madam. Thank you, madam.